Sekolah daif bakal dipertingkat kemudahannya demi kepentingan pelajar. Fokus bajet 2017 itu memberi peluang kepada 120 buah sekolah seluruh negara yang memerlukan penambahbaikan berkenaan dengan peruntukan RM570 juta. Ringgit. Menurut Timbalan Menteri Pendidikan II, Senator Chong Sin Woon, peruntukan tersebut turut digunapakai bagi menaik taraf 1,800 makmal sains. Kita amat memerlukan bantuan dan bajet ini sebab sekolah ini memang dalam keadaan yang teruk. Kita boleh membina banyak sekolah tetapi jangan kita lupa ada banyak sekolah yang lama yang perlukan kemudahan dan penyelenggaraan. Selain itu, 430,000 guru akan menerima tablet bantuan mengajar bagi memudahkan tugasan. Jelas beliau, ia menjadi matlamat kementerian dengan mengaplikasikan penggunaan teknologi dalam membantu mempertingkat tahap pembelajaran di sekolah. Chong Sin Woon ditemui selepas merasmikan Majlis Makan Malam Amal Sambutan Jubli Emas Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Sheikh Ahmad di Seremban.